So guys, uh, today I akan cerita pasal seven criteria. And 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 one of the most important thing I feel that macam kalau you guys nak beli any property for investment uh, in the next 2 3 tahun kalau you tak faham the seven criteria ni there's a possibility you akan beli benda yang akan merugikan ataupun benda yang bakal tak buat duit. So my prediction here is that I dah predict last year kita ada recession sebelum you know all the economy cakap kita ada recession. So I also know now kita akan ada property bull run coming right. So maksudnya kita akan ada kenaikan harga luar biasa. Tapi bila kita ada bull run tu tak semua property tu akan naik harga. Kalau kita beli property yang salah, property tu masih sedu, masih kelaut juga nanti. Right? So therefore Once you dah faham tujuh kriteria ni, I'm hoping that you akan buat above average return insyaAllah bolehlah buat RM300,000 bolehlah buat a couple of million ya, daripada the next property punya bull run So malam ni kita akan ada empat agenda Okay uh, first sekali is that kita ada tujuh kriteria tu, akan jelaskan kriteria tu satu persatu uh, gunakan konteks yang hari ni, so you kena tahu kriteria-kriteria ni sebelum beli apa-apa property tahun ni Nombor dua here is that macam mana nak gunakan tujuh kriteria tu to buat your first 1 million then the next property punya buran. Okay, so dah you dah tujuh kriteria, how do you use it to make your first 1 million? Eh? Nombor tiga here is that kenapa saya rasa property buruan tu bakal berlaku, saya so akan tunjukkan bukti kenapa and then last sekali tu here is that kenapa sekarang ni kita dah ada lebih daripada 4,000 orang yang nak join Far Capital punya community as a client, right? So yang ni untuk mereka yang nak explore macam mana nak jadi client Far Capital hari ini pada harga yang lebih murah daripada beli Coway ya yeah, water filter. So okay. macam biasa uh, kalau you guys tak nak sebab benda ni tak ada rakaman kan. So kalau boleh make sure you standby pen and paper apa-apa nota yang rasa bagus uh, boleh tulis dan apa, apa semua tu sebab there's a lot of information yang penting gila especially malam ni akan ajar banyak gila ilmu baru. Uh, to the point whereby um, you know I think macam ilmu ni sebenarnya nilai dia berpuluh ribu kot um, siapa yang tahu pakai uh, dia boleh buat beratus ribu kalau bukan dekat puluh million siapa yang tak reti pakai ataupun tak tahu uh, boleh rugi right so kalau boleh uh, catat seberapa banyak nota yang boleh ya so and and if i were to be honest ah uh, dengan you guys ah uh, is that actually guys um, my seven criteria ni sebenarnya kalau boleh developer tak nak you tahu penjual property pun tak nak you tahu sebab the moment you tahu pasal tujuh kriteria ni ada kebarangkalan kalau property yang orang beli tu property yang kurang bagus korang tak akan beli property tu pada orang right so so there's a lot of developer who is very unhappy dengan I, bila I cakap pasal seven kriteria ni there's a lot of people who bought a lot of orang cakap property yang tai and shit grade E grade D mengamuk-mengamuk dulu kawan sekali maki-maki dekat maki lah social media bila cakap property dia grade D grade E right so the reality here is that to me is very simple it's all mathematics kalau property tu bagus, kecerakaan bagus. Kalau property tak bagus, kecerakaan tak bagus lah. Right. And tujuh kriteria tu akan tunjuk you clearly property tu sebenarnya okay ke tak okay kalau nak beli. So, you ada secret apa tau. You dah faham tujuh kriteria ni. You akan kind ada of secret apa. Bahawa you boleh predict property tu akan buat duit ataupun merugikan nanti. Okay. So, and of course, apa yang akan berlaku kalau anda semua faham apa itu seven kriteria ni. Satu is that kita tak akan overpay kita takkan sorry kita takkan terlebih bayar uh, untuk beli apa-apa property so you akan beli property itu always at a market value ataupun at a discount right so kalau you tak nak overpay to beli your next property faham tu your criteria okey nombor dua here is that your property akan buat duit insyaallah lepas siap ataupun even today kalau property itu dah siap ataupun it will take you kurang pada 5 tahun untuk buat duit. Ada property yang akan ambil 20-30 tahun untuk buat duit, kita tak nak beli property taik macam tu. Kita nak beli property yang ambil masa 5 tahun dan ke bawah untuk buat duit. Okay. Lepas tu, not only nombor tiga ni, your property boleh buat duit, your property boleh buat duit berkali-kali. So maksudnya, is a few rounds kenaikan harga dia. Siap je naik RM100,000, lepas tu naik lagi RM200,000, lepas tu naik lagi RM300,000, RM400,000. Right? So, so once you dah faham tujuh kriteria tu, property you akan naik harga berkali-kali. Okay. Lepas tu, nombor empat here is that, kalau property you ada risiko, you nak jual dulu sebelum harga dia mula jatuh. Hari ini kalau you perasan banyak property yang dah jatuh harga dekat Subsil terutamanya. Okey. If you tengok Bukit Jalil, you tengok Cyberjaya, you tengok Kapuchong property value dah jatuh 20% ya. Yeah. 15 20% ya yeah, berbanding dengan harga dulu. So you nak tahu benda ni sebelum property you jatuh harga supaya you boleh jual dulu ambil untung and then lepas tu you jual lantaklah siapa-siapa yang, yang nak beli kan. Okey. So so you nak tahu Okay, macam nak tengok property yang bakal jatuh harga. Right? So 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 yang tu keempat lah benefit dia. Nombor lima ni Hari ni kita ada COVID, border tutup, banyak strategi rental yang tak boleh nak buat. So therefore, apa tu? Uh, macam mana you nak bagi your property ni orang cakap COVID proof lah. Ada COVID ke, tak ada COVID ke, uh, apa tu? Kita masih boleh buat duit daripada property kita right lepas tu last kali tu is that uh, bagi saya lah guys lah, uh, banyak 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 orang yang menjual property ni yang developer ataupun ada juga agent ya yeah. uh, banyak agent yang baik uh, tapi ada juga agent yang orang cakap bagi saya dia memang asalkan dia boleh jual dia akan jual you cheat semua right so kalau you tak nak kena scam okey tersalah beli property yang tai you must understand tujuh kriteria sebab once you become you've You fully understand tujuh kriteria ni uh, Scammer tak boleh nak tipu You terbeli property yang tadi Developer pun tak boleh nak Gencing you guys So once you faham benda ni These are all the benefits So like I said Malam ni punya lesson I think it's going to be About dua jam So I want you to put Full attention Which is why I Cakap dengan Kisir Natri warung kita solat dulu Right And then after that Kita boleh focus dekat webinar So hopefully you guys Have done that So Orang akan tanya dengan eh kenapa nak kena faham tujuh kriteria ni sebab you know isn't kalau cerita pasal property ni bukan ke mantra di kalau cerita pasal property investment ni location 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 ataupun lokasi lokasi lokasi. So kalau anda tengok guys ni nama dia pun old mantra. Okey so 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 kalau you go with the lokasi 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 ataupun location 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 dan kenapa you nak kena faham seven kriteria? So I'm gonna give you this idea whereby this location, location, location punya mantra ni, if you ask me, is bullshit. is misleading. You akan kena scam untuk beli property yang teruk gila kalau korang follow this idea of location, location, location. Okay, now, I'll bagi contoh. I think most of you will know, right, location apa ni. So, this is KLCC. Okay, this is the skyline of KLCC. Alright. So kalau cerita pasal location, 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 ada tak location yang lagi bagus daripada KLCC? Not really lah. Right. So uh, kerja banyak, mall berlambak, LRT marti ada, monorail ada. So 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 kalau kalau kita go the idea of location, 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 location tak payahlah kita tengok pasal lain. apa nak kena tahu pasal lain? Kita semua pergi beli KLCC saja. Okay. Itu kalau kita terpedaya dengan this idea of location, location, location. Okay. Now, tapi the reality ataupun faktanya ya, uh, a tuan-tuan dan puan-puan semua is that kita ada property buruan tau 10 tahun lepas and dalam property buruan tu semua orang buat duit, right? So ramai orang yang beli rumah buat duit. I buat 5 juta, few of my friends buat 1-2 juta you know, and we all make a lot of money. But do you know majority orang yang beli property kaki ASCII 10-15 tahun lepas, majority tak buat. Duit. In fact, Orang yang beli rumah kat Kerinci buat duit lagi banyak pada orang yang beli kat KLCC. Kelang orang boleh buat duit lagi banyak pada beli kat KLCC. Pucung, Subang semua boleh buat duit lagi banyak daripada beli dekat KLCC. So kalau location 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 tu betul, then kenapa orang yang beli KLCC majoritinya rugi? I would say 90% eh, rugi. Walau orang yang beli kat tempat yang tak berapa kelas ni ya, Kelang, Kerinci, Pucung, Subang dan apa semua tu boleh buat duit. Okay. So very clear guys. Kalau location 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 tu mantra yang betul, patutnya KLCC akan buat duit lagi banyak berbanding dengan kawasan-kawasan ni tapi realitinya tidak. Okey. That's why saya cakap tujuh kriteria ni penting supaya you tak kena scam dengan location location location. Now. So basically guys, kalau orang kat Kelang, Puchong, Subang, Kerinci semua boleh buat duit lagi banyak pada orang yang beli kat KLCC 10 tahun lepas. So the next time ada agent ataupun developer yang cuba jual dekat you property, Bu buy this property sebab it's the best location. Location, location, location bro. You tell them this, that's bullshit mate. Right? Buat muka toya macam muka mamat ni. Kat ni kelepet ni, ni mau kasih kencik ni. Right? Umpama janji-janji parti politik ya. Huh? So guys, the next time someone cuba nak jual you property lepas tu dia bila cakap mahal you, dia jual kat you this idea of location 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 bro prime location memang mahal kau cakap dengan dia ni bullshit so you know already someone who use this location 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 ni mantra confirm cuba nak scam you beli property yang mahal okey so What about kalau macam tu kita just beli je property. Okay lah, Faizul cakap location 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 tak betul kan. So apa kata kita beli je property yang confirm ada guarantee rental return. Okay. So kita panggil benda ni GRR ataupun guaranteed punya rental return. So why don't kita beli je property yang boleh bagi confirm 7% 6% return ni. Ha? ikut kata pemaju dia. Now, the realitinya guys is that semua skim GRR ataupun guaranteed rental ni okay Uh, majority ya 99% of the time skim ni skim akan gagal. So yang belah kiri ni is this place called Somerset dekat Rempin. This is a doctor yang beli. Dia baru-baru ni dia jadi client Far Capital lepas kena scam beli property ni. And hari ni property ni lepas dah siap dia jadi terbengkalai. Operator tutup, JRR pun tak dapat. Hari ni bayar loan beribu setiap bulan tanpa dapat apa-apa hasil masuk. Okay, ini property yang developer Sepuluh tahun lepas, garanti buat duit, bro. Garanti. Hmm. Garanti bungkus. Right? Yang ni pula, belakangan ni juga, juga klien baru yang beli property daripada Melaka. Right? Lepas tu, the property tu juga sepatutnya bagi GRR. Hari ini anda lihat sendiri dia punya komen tu. Developer tu no longer bayar lagi GRR. Okay? So guys, Every time someone cakap dengan you guarantee tu, you kena sangat berhati-hati. Okay. Sebab majority development yang boleh bagi you guarantee rental ni sebenarnya taik. Sebab tu dia terpaksa bagi you guarantee tu. Sebab dia akan gagal tujuh kriteria. Tapi kalau anda pemalas, anda lazy, eh? anda tak nak buat research tu sendiri, anda beli sebab anda percaya dengan janji-janji manis penjual tu yang cakap beli senang je bro tak bulan boleh dapat positive cash flow sebab return kita confirm 6% 7% memang lepas tu memang anda bakal kena umpama politician memberikan anda janji yang saya tidak pernah makan rasuah gitu ha. right so so kebarat bukan tak ada yang buat macam tu tapi majoriti I don't know lah ha dengar cerita majoriti buat so guys JRR ni adalah umpama manifesto politik majoritinya not gonna end very well as na cerita Okay. So again guys, bila kau jumpa siapa-siapa yang nak bagi kau guaranteed rental return, kita cakap apa? That's bullshit, mate. Okay, whenever you see someone giving you a GRR, you say that's bullshit, bro. Right? So, now you dah faham kan? Location, location, location tu mantra yang taik. Nombor dua here is that GRR pun sebenarnya skim yang sangat taik. Whereby majority orang yang jual location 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 and bagi JR ni kebarangkalian property tu akan rugi tu terlampau tinggi gagal tu terlampau tinggi so basically apa yang kita nak buat here ialah kita nak pastikan bila kita dah faham tujuh kriteria tu you punya investment you punya result tu akan jadi predictable you tahu benda tu akan rugi atau untung 2 tahun sebelum siap 5 tahun sebelum siap you dah tahu dah boleh buat duit ke tak boleh buat Okay now i suka gunakan metodologi ni right kalau kita nak result kita konsisten dan bukan bernasib baik dia boleh buat duit, right? Uh, and bila bernasib buruk rugi, bernasib baik kita buat duit. Kita tak nak macam tu. Kita nak konsisten dia buat duit. Okay. Now, kalau you nak konsisten result, kita kena ada konsisten punya proses. Okay. So what do I mean by that? My mom, God bless her, you know, um, and I, was very fortunate lah orang cakap tu. I am very fortunate lah to have a good mom. Tapi my mom ni kalau dia jadi masak guys, dia tak follow recipe, dia main campak-campak. So mi goreng dia kalau dia masak 10 kali tu 10 kali tu rasa dia lain. Sedap tapi sedap mah sedap. Tapi rasa dia tak pernah sama. Samalah dengan rendang ayam dia juga sebab dia never follow sukatan ataupun resipi. Now, itu kalau masak guys. Okay. But kalau kita pergi McDonald's, perasan tak kau pergi McDonald's Kota Damansara ke Monkiara ke Kedah ke, rasa fries tu masih sama. Kenapa sama? Sebab dia follow proses. Fries tu goreng berapa lama? okay berapa lama segar lepas tu kena buang right so guys tujuh kriteria ni is to make you making sure that you understand process macam mana nak filter property yang bagus dengan property yang tak bagus sebab tu penting gila benda ni right so ini adalah tujuh kriteria kita right which is uh, the first one is new versus old ataupun rumah baru versus rumah lama nombor dua adalah theory median nombor tiga adalah theory Nombor empat adalah booster, nombor lima ni supply, nombor enam maturity point, nombor tujuh adalah multiple rental option. Senang cerita guys, kalau korang beli property yang majoritinya memenuhi kriteria yang kita cakap ni, insya Allah akan buat duit lebih daripada average. Insya Allah dia akan buat duit bila jual, insya Allah akan buat duit bila sewakan juga boleh dapat positive cash flow. Okay. So once you dah go through all the research and the data and apa semua tu, then your, kita punya result tu akan jadi predictable. Kita masak lah 50 kali mie goreng tu, rasa dia sama. Sebab apa? Kita follow certain process. So katan tu, kicap tu banyak kita letak. Telur berapa ketul, right? Dia rasa tu tak bertukar sebab kita asyik guna proses yang sama. Okay? Now, I want to go one by one, right? Briefly. First kali adalah new versus old. Okay? Kita nak beli rumah baru atau rumah lama, berapa premium yang kita sanggup bayar, right? So now guys, I bagi you dua contoh eh. Yang sebelah kiri ni is a 2010 punya BMW, yang ni ialah 2021 punya BMW, right? So sebelah kiri yang kelab kelabu ni is a uh, 11 tahun punya old punya BMW, yang ni adalah BMW baru. Now guys, pada harga yang sama, 200,000, korang beli yang mana? BMW baru ni ke ataupun BMW yang lama? Alright. So, korang mesti cakap kat ai, If I kau ingat aku bodoh ke? Of course lah, aku akan beli BMW yang baru. Tapi perasan tak kalau rumah baru dengan rumah lama, korang takkan sekelir macam tu. Right? So basically, ramai orang prefer to actually beli rumah lama. By the way, subsale punya transaksi kat Malaysia ni adalah 80% daripada market, hanya 20% saja transaksi tak sampai actually untuk rumah baru. Okay. So, senang cerita bila cerita pasal guide dia guys, kalau kita dapat beli rumah baru 3 bilik di kawasan katalah Mount Kiara ni pada harga RM600,000, lepas tu rumah lama pun RM600,000, kita nak beli rumah yang mana? Guys? Of course kita beli rumah baru. Hanya orang bodoh saja yang akan beli rumah lama pada harga sama macam rumah baru. Okay. Sama juga macam analogi kereta tadi. So you guys kalau you guys ingat, right? I dulu suka cerita pasal bangsa South, right? Kalau you ingat dulu Park Residence dulu, rumah lama Pantai Panorama harga jualannya 270,000. Rumah baru sebelah dia 330,000 untuk unit paling kecil. So beza dia 20% 30% je. Tapi hari ni Pantai Panorama naik daripada 270,000 kepada 600,000, Park Residence naik pada 300,000 kepada 1 juta. So rumah baru naik lagi laju berbanding dengan rumah lama kalau you tak terlebih bayar. So sebagai contoh kan, katalah rumah baru 600 ribu, sorry, rumah lama 600 ribu, rumah baru 1 juta. Dan okey lagi kalau awak nak beli rumah lama. Tapi kalau rumah baru 600 ribu, rumah lama 500 ribu, oh of course beli rumah baru. Sebab premium dia tu tak boleh lebih pada 50%. So of course 30% dan ke bawah kalau kita nak buat duit. Okay. So If I were to bagi contoh, macam I cakap tadi pada tahun 2009, Park Residence cuma 20% je lagi mahal berbanding dengan kondo lama yang namanya Pantai Panorama. Hari ini, Park Residence nilai ada 1 juta, Pantai Panorama nilainya 600 ribu. So naik harga Pantai Panorama naik 2 kali ganda, but Park Residence naik lebih pada 3 kali ganda. Okay. So macam saya cakap tadi kalau rumah baru tak berapa mahal sangat berbanding dengan rumah lama kita always nak beli rumah baru. If the premium is less than 30%, you want to buy new property. Okay. So remember I talk about part residence and I also talk about in my past webinar we have found the next part residence. The next part residence tu guys, kita beli tu pada harga 40% cheaper compared to rumah lama. So for example in this particular case dekat Publica ni kan, pada tengah jual pada 900 to 1000 per square foot we are now buying at less than 700 ringgit per square foot dua bilik kat sini jual pada harga almost 1 million we are trying to buy it at 500000 sahaja so we are buying at 50% discount versus rumah lama so not only we are not only paying the same price guys we are actually paying much cheaper compared to rumah lama so that's why to me this is the next park residence okay So, that is the first rule tadi new versus old. Now cerita-cerita pasal median pula. Like, what is median? Median ni guys is basically is a middle price point or harga pertengahan. So berapa kalau ada 100 orang beli rumah dekat kawasan tu ataupun negeri tu, yang tengah-tengah tu what is the average of what people are willing to pay, right? Now, I'm sure you know already kita ni ada overhang, ada banyak property baru yang tak terjual dekat Malaysia ni right? So we have a property overhang. We have a lot of unsold property dekat Malaysia. Okay. In fact, kita ada record. Now, I want you to see Johor. Johor ada 73% of unsold property. Right? Johor ada kenaikan, sorry, 73% of unsold punya property. Right? So, nak tahu kenapa? Property tu unsold dekat Johor sebab kalau anda tengok kat sini median harga dekat Johor purata orang Johor sanggup beli harganya cuma 384,000. So let me repeat ya guys. Harga purata hartanah right median harga dekat Johor adalah 384,000. Bila kita tengok kat sini stok hartanah tak terjual dekat Johor cuba teka berapa purata harga. Purata harga mereka adalah 800,000. So bayangkan Orang nak beli 384,000 secara purata. Itu demand kita. Tapi yang tak terjual 800,000. Memang padan muka pemaju tak terjual. Sebab tu saya cakap pemaju sebenarnya tak mau korang tahu pasal seven kriteria ni sebab nanti bila anda dah faham seven kriteria, anda dah faham cara nak gunakan median harga, nanti anda tahu banyak projek yang pemaju tengah jual hari ini harganya melebihi median tak masuk akal harga yahudi right? So hari ini kalau anda dah faham konsep median, anda takkan tertipu dengan apa-apa harga. Ni. If you understand median, you will never overpay, right? So bila anda dah faham median ni, what is it, right? Then you have to ask yourself this following question. Before you buy a next property ni, berapa median ataupun mean value of the property in that area? Okay. Berapa harga purata harga pertengahan right of that property in that area then only you can decide to buy okay so in this particular case okay kalau kita tengok per square foot harga lebih pada RM900 per square foot hari ni untuk kawasan yang ni untuk kita punya next resident ni lepas tu price pula RM900,000 hari ni kita tengah beli pada harga jauh kurang berbanding dengan median Purata harga is 900,000, unit paling murah kita tengah beli 450,000, paling mahal 650,000. Separuh harga. Right, that's how powerful median eh? Once kita dah faham tu is very clear which one is a good property, which one is a bad property. So macam ni, rumah baru tengah jual 1000 per square foot, kita tengah beli pada harga 750 dan ke bawah. Ada yang tengah beli bawah pada 700 per square foot. Right, ada yang tengah beli bawah pada 650 per square foot. Therefore kita dah tahu for sure kita akan buat duit sebab apa? Purata pun dah tengah bayar 900 per square foot. Dua bilik kat sini 900,000. Kita tengah beli 450,000 dan ke bawah. So bayangkan, right? So our client hari ni like I said very clear sebab dia dah faham konsep median, dia dah tahu property apa yang selamat untuk dibeli, property apa yang tak selamat untuk dibeli. Okay. Now, kriteria ketiga adalah benda ni yang kita panggil sebagai area punya tier. Right? So so senang cerita setiap kawasan dekat Malaysia ni kita boleh orang cakap bagikan kepada beberapa tier, right? So kita ada tier 1, tier 2, tier 3, right? And of course kita ada tier 4 lah yang tu kena mikit lah senang cerita, right? So senang cerita tier 1 ni tier kawasan orang kaya sewa mahal, Sewa lebih RM5,000 tu biasa je. Okay. Itu tier 1. Tier 2 ni adalah tier kawasan whereby orang lokal suka kat sana. Right. So tier 1 ni apa? KLCC, Bukit Bintang, Kiara, Hartamas, Damansara Heights, you know, Bangsa South. These are all tier 1 punya location. Tier 2 adalah kawasan yang orang berada lokal. Orang lokal yang T20 suka beli kat sana. So apa? TTDI. Tier 2. Damansara. Tier 2. Kuchong tier 2, Shah Alam tier 2, Bangi tier 2. Right, Cyberjaya pun tier 2, right? So asalkan orang lokal tu berada sikit ataupun the middle 40 ataupun T20, dia akan suka duduk kat tier 2. Tier 3 ni kawasan yang jauh-jauh sikit, yang biasanya rumah landed tu masih 500,000 tu masih boleh dapat. So Klang tu tier 3, Rawang tu tier 3, Semenyih tu masih tier 3. Right? So tu definisi kita punya tier. Okay, now orang akan rugi duit bila dia bayar harga dekat tier 3 dia bayar harga sorry harga, harga dia beli lokasi kat tier 3 macam rawang tapi dia bayar harga tier 2 right macam dia bayar kat Damansara. sara memang mampuslah terduduk right so ada pula orang yang for example kota daban pergi bayar 1000 per square foot right for me tak masuk akal di kota Damansara, sara tier 2 bukan tier 1 leasehold Kota Damansara 1200 per square foot. Tommy tak masuk akal langsung. Sebab apa? Hari ini kita beli beli Monkera at 700 per square foot. Okey. So kenapa nak beli tier 2 leasehold pada harga 1000 per square foot bila kita boleh beli tier 1 punya kawasan pada harga lagi murah. Tak masuk akal. So, rule dia macam ni guys. Sewa tier 1 confirm lagi mahal pada tier 2, tier 2 confirm lagi mahal pada tier 3 property punya price pula sepatutnya ya nombor dua ni kan? tier 1 sepatutnya lagi mahal pada tier 2 tier 2 sepatutnya lagi mahal pada tier 3 tapi realitinya is that bukan semua tier 2 ni confirm lagi murah berbanding tier 1 TTDI harga macam bangsa lagi mahal pada Mount right walaupun you know is kawasan lokal right so therefore I takkan beli TTDI today because harga dia terlalu mahal kalah kawasan tier 1 rental cannot make it. Rental murah aja. Kalau kat TTR, kalau bandingkan buang kira ataupun bangsa. Kat mana boleh buat duit? Semua tier boleh buat duit asalkan you tak terlebih bayar. Ingat tadi new versus old. Ingat tadi first rule, new versus old, second rule, median. Once korang dah faham tu dengan tier, asalkan kita tak beli property tier 1 pada harga melangkawi ya, lah, daripada apa purata tier 1 you tak beli tier 2 pada harga tier 1 you tak beli tier 3 punya kawasan pada harga tier 1 asalkan you don't overpay you're going to be okay and how you make sure that you don't overpay you must understand new versus old punya premium you must understand median and then last kali you must understand location tier right so if i were to summarize eh, summary dia is that kita ada tiga tier setiap tier ni ada harga masing-masing okey So kalau macam KKL ni saya bagi contoh eh ha. tier 1 you, you kalau buat kalau you nak buat duit you jangan bayar lebih pada 1300 ringgit per square foot kalau boleh. Okey itu tier 1. Kalau tier 2 you jangan bayar lebih pada 800 ringgit per square foot, 700 800 ringgit per square foot. And tier 3 kalau boleh you jangan bayar lebih pada 500 ringgit per square foot. Hari ini kita orang tengah beli kawasan tier 1 pada harga tier 2. Okey so sebab tu kita orang memang confident gila kita akan dapat buat duit. And last sekali ada kawasan juga yang dulunya tier 3 sekarang ni dah jadi tier 1. Kerinci for example, dulu kawasan ghetto, right? Hari ni dah jadi kawasan expat dia dah lompat tier. So part residence tu yang kat Kerinci tu naik daripada 350,000 all the way to like 1 million. Because you are the jump tier, when you jump tier, you akan dapat above average punya returns. Okay. So like I said, kita ada tiga tier, tier 1, tier 2, tier 3. So if you want to know kita beli property tu bagus ke tak bagus, right? You kena compare, katalah you tengah beli hari ni kat tier 2 tu, you compare dengan semua tier 2, right? The Puchong, the Subang, the Ampang, the Kota Damansara, the Petaling Jaya. How cheap are you buying? versus all the tier 2 punya location. Macam hari ni kita tengah beli kat tier 1 bila kita compare of all tier 1 area, Damansara Serah Heights, Pondokera apa semua tu, we are now buying the cheapest. No one is buying cheaper compared to us, yeah, and my clients. So therefore, you know, insyaallah I I don't think it's going to be a problem for us about it. Right? So yang 24 pula adalah benda ni yang kita panggil booster. So booster ni guys is na cerita cerita baru yang bakal menaikkan lagi demand harga rumah dan juga sewaan rumah. So lagi banyak booster, lagi tinggi kenaikan harga. Okay, now but first you jangan terlebih bayar lah. Kalau you dah terlebih bayar harga Yahudi untuk beli katalah you beli kat Subang, you bayar 1000 per square foot. Kalau letaklah booster booster 50 pun susah nak buat duit. Right? Sebab you dah terlebih bayar, you overpaid. The moment you overpay, game over. You akan rugi. Okay? So, apakah booster? Booster basically, lagi banyak, lagi bagus. Kita ada tiga jenis booster, which is infrastructure, macam highway, LRT, MRT, public transportation. Kita ada commercial, mall, retail, hotel. Lepas tu kita juga ada population. Apa benda yang akan menyebabkan orang datang situ? Office, university dengan international new school. Okay. So for example, ini adalah kawasan yang naik daripada tier 3 kepada tier 1 sebab booster. So dulu bangsa South ni tak ada mall. Hari ini ada tiga. 10 tahun lepas eh there's no mall dekat bangsa south today we have three within walking distance dekat bangsa south dulu tak ada offices langsung dekat bangsa south ni hari ni kita ada more than 10 office tower more than 10000 pekerjaan yang dicipta dekat kawasan tu so bila ada banyak mall ada banyak pekerja dicipta kat tu apa akan berlaku kat rumah kat sekeliling naik harga sebab demand jadi naik ada new highway accessibility Okay. Commercial pun naik. Ada hotel. So therefore, sebab Bangsa South ada one of the most booster in Malaysia punya kawasan ni in the last 10 tahun tu. Therefore, dia dapat kenaikan harga way above average. Ya. Yeah, berbanding dengan kawasan lain. Right. So, golden rule dia adalah lagi banyak booster you ada, the better. Tapi, you jangan overpay. You takkan overpay kalau you faham konsep mean, median. You faham konsep new versus old. And you akan faham konsep theory. So the moment you understand tiga konsep ni you tak akan overpay. Then lepas tu apa yang bakal naik harga? Booster. Lepas tu last sekali kena faham bukan semua benda akan jadi booster. Contoh eh, sebagai contoh eh, bus stop bukan booster. Walaupun dia memudahkan, ada bus stop tu bukan booster. Terutamanya kalau you dah beli rumah pada harga lebih pada RM500 per square foot. So bus stop tu dah bukan jadi booster dah. Right? So yang ni pula yang benda yang kita orang tengah sibuk beli hari ni bila kita cerita pasal booster kan and kenapa dia cakap next pass residence kan. So satu dia akan ada MRT boleh jalan kaki. Nombor dua dia akan ada lebih pada 5 office tower, minimum 5, insyaAllah akan ada hampir 10. Hotel dengan mall juga semua boleh jalan kaki. Lepas tu dia akan ada lebih pada 5000 peluang pekerjaan bakal dicipta all within walking distance, boleh jalan kaki. And then dia akan juga ada highway accessibility. So guys, ada MRT, ada new offices, ada hotel, ada mall, ada new jobs Lepas tu ada bertambah punya highway accessibility So therefore, you know, not only we're going to make money today Tapi bila booster ni makin lama makin siap, harga rumah dan harga sewa akan makin lama makin naik okay. Now yang nombor lima pula adalah supply So guys, this basic supply dengan demand So macam sekarang ni tengah musim durian. So bila durian tu tengah banyak, bolehlah beli musang king sekilo isi saja pada harga RM120 tu RM150. Bila time tengah tak ada supply, 200 300 pun boleh charge, right? Sebab supply sikit, harga ni mahal. So senang cerita kalau anda beli kawasan yang terlampau banyak supply property, harga akan jatuh. Sewa akan bakal jatuh. Okey. So ni yang bagi contoh, right? So, kalau saya berjaya dengan Bukit Jalil, dengan KLCC hari ini, okey sewa dah makin jatuh. Kenapa? Sebab supply terlampau banyak. Now, kenapa KLCC tak buat duit in the last 10 years? Sebab supply terlampau banyak. Terlalu banyak supply yang tak masuk akal. And bukan supply unit kecil, tapi supply unit besar-besar. Alright, So, therefore, bila terlampau banyak supply, orang kena bersaing untuk dapatkan tenant unit kecil yang sepatutnya kat KLCC tu banyak tapi yang tu tak cukup supply. Okey, so yang tu doing well. Ha, saya pun ada beberapa studio unit kat sana. Alhamdulillah doing well, tak jatuh harga lagi. Tapi yang mana unit besar 2000, 3000 square foot tu memang menangis ah owner dia. Okey. So Bukit Jalil dulu studio boleh dapat sampai 1500, 1800, hari ni tak sampai 1000 sebab apa? Supply dah naik. Dulu 3 bilik kat Bukit Jalil boleh dapat 3000, 3000 setengah, hari ni 2000 setengah. Sebab apa? Supply terlampau banyak. So macam Moncera pula ni yang dekat apa tu Akoris uh, ni dengan Monkera 22 ni harga makin naik sebab apa? Supply rumah baru kat Moncera ni tak banyak. Hmm, okay. So senang cerita guys. Bila demand okay, supply makin naik, harga akan jatuh. But bila supply Berbanding dengan demand kan, katalah demand banyak ni, supply kita kurang, harga akan naik. This is the basic concept of supply and demand. Okay. So basically macam saya cakap tadi, cyber dengan Bukit Jalil apa semua tu, orang ni supply terlampau banyak berbanding dengan peluang pekerjaan dicipta. Okay. Kalau banding dengan KLCC dengan Bawang Kiara, whereby supply dia memang ada tapi dia juga ada banyak peluang pekerjaan. Seorang so memang nak duduk kat situ. Right. So basically, You nak kena tengok supply tu over supply ataupun tidak berbanding dengan nombor satu banyak tak orang yang nak duduk sendiri untuk duduk rumah beli rumah tu nombor dua is that berapa banyak peluang pekerjaan yang bakal dicipta dalam 5 10 km radius right so kalau banyak peluang pekerjaan okey supply banyak pun tak ada masalah okey so if i were to summarize supply ni okey Senang cerita, you kena tengok what is the demand. Demand will come daripada dua benda. Satu, kegunaan, usage. Dua orang ni untuk beli untuk investment ataupun untuk duduk. Nombor dua, berapa banyak jobs ya ataupun peluang pekerjaan yang bakal dicipta kat kawasan tu untuk pastikan ada permintaan untuk property-property yang sedang dibina tu. And of course, kalau you buat macam kita, whereby kita hanya beli property yang bakal ada LRT MRT ataupun dah siap LRT MRT, So connectivity itu maksudnya walaupun you beli rumah tu katalah dekat uh, Subang, you masih boleh naik LRT pergi ke KLCC. So that means supply demand itu bukan untuk orang yang kerja kat kawasan Subang je. You kerja kat KLCC pun you boleh duduk Subang sebab you ambil LRT boleh terus sampai ke KLCC, right? So macam bila cerita pasal kita punya pembelian ni, our next pembelian ni, So not only kita akan dapat positif cash flow hari ni, kita juga akan ada yang MRT3, right? Yang bakal nanti ada kat kawasan tu. Nombor dua, kita akan ada lebih pada 5000 peluang pekerjaan dicipta boleh jalan kaki, right? So ni bukan cerita 5 km radius jalan kaki. If cerita pasal 5 km radius minimum 50000 jobs hari ni dalam kawasan tu. So therefore kita punya pendapat insyaallah takkan ada kekurangan demand ya daripada segi property yang bakal kita beli ni okey now yang kedua terakhir adalah benda ni kita panggil maturity point maturity point ni maksudnya bila property tu sampai tempoh matang yang kita boleh mula buat duit so ada property tu akil balik dia ataupun tempoh matang dia 50 tahun 30 tahun lepas 20 tahun pun tak boleh buat duit ada kita nak beli property yang kalau boleh tempoh matang dia 5 tahun dan ke bawah paling lambat 5 tahun Okay. So kalau kita tengok ke sini, ini adalah gambar orang cakap master plan Iskandar Malaysia. So ini master plan betul tak? Ini yang dikeluarkan hampir 7-8 tahun lepas. Ini gambar Iskandar Malaysia hari ini. Jauh lagi berbanding dengan dia punya original master plan yang macam ni. So, bila Iskandar Malaysia ni akan siap, kalau jadi siap, 12 tahun lagi. Senang cerita mereka yang datang beli apartment-apartment apartment ni, mereka ni kena tunggu lagi 10-15 tahun before boleh buat duit. Kesian mereka. Meleleh pedagang beribu sebulan negatif cash flow. Okay. Sebab tersalah beli properti yang tempoh matang dia 10-15 tahun. Sebab tu saya cakap, you kena faham tujuh kriteria, kalau tak korang akan terduduk, tercedok macam orang ni semua. Semua orang yang beli kat sini semua tak buat duit. Semua. Not even one yang buat duit. Ya. So, beli benda yang tempoh matang dia kurang pada 5 tahun. Ini pula master plan bandar Malaysia. Okey. Ini adalah bandar Malaysia hari ini. Master plan ini dah keluar beberapa tahun lepas. Ini adalah bandar Malaysia hari ini. Masih tak ada apa kecuali tanah latar dan kren. Adalah MRT station kat bawah tanah. Right. So, bila bandar Malaysia ni bakal siap? Kalau siap, 10-15 tahun lagi. So mereka yang beli kat Sungai Besi dengan cerita Bandar Malaysia kena tunggu 10 15 tahun before dia betul-betul boleh buat duit daripada Bandar Malaysia. Sebab apa? Bandar Malaysia lambat siap, property dia pun lambat nak buat duit. Kita orang hari ni beli dekat TRX. TRX bakal siap bila? Tak sampai 5 tahun lagi kena fully develop, right? So kalau itu cerita pasal TRX. So kalau boleh you nak beli tempoh matang dia kurang pada 5 tahun. 5 tahun tu maksimal kalau boleh kurang lagi bagus. Right? So ini adalah orang cakap summary untuk maturity point Bila you boleh dapat break even rental, kalau boleh you nak buat sebelum 5 tahun Ha and lagi awal lagi bagus lah 2 adalah Itu adalah first round lah no? maturity point, second round adalah completion bila semua booster siap Ada property yang hari ni dah boleh break even tapi yang mati tak siap lagi Right so First lepas siap dah buat duit sebab dapat break even rental, lepas tu bila dah set mati akan buat duit lagi sekali Okay So kalau you ada existing property yang you dah beli hari ni, kalau property you masih ada cerita baru yang bakal datang ke kawasan tu LRT ke MRT ke, you boleh simpan. Okey. Kalau your property tak ada cerita baru, I think you kena consider untuk jual, terutamanya kalau property tu dah negative cash flow. Right? So macam tu cara nak assess property tu patut disimpan atau patut dijual. Okey. Ni kalau kita cerita pasal apa yang kita sedang beli ni, bila kita dapat break even rental maturity point pertama dia hari ini. Hari ini kalau rumah tu dah siap dah boleh dapat break even dah confirm. Nombor dua, completion of all booster, MRT, office dan apa semua tu tujuh tahun pada sekarang. So, I cakap tadi lima tahun kan? I cakap lima tahun untuk break even rental. So, break even rental hari ini. So, booster pertama settle lah. Maturity point satu, okay. Now, maturity point kedua, whereby kita nak buat, hopefully buat empat lima ratus ribu per unit from each unit kat sini is that tujuh tahun daripada sekarang sampai bila semua booster ni pun dah siap. Okay. So kita akan buat duit tiga kali. First round bila rumah tu dah siap sebab cash flow positif kita orang lebih daripada 1000 Nombor dua is that bila office ni dah siap, boleh jalan kaki pergi office, right? So again, permintaan tu akan naik. Nombor tiga is that bila MRT tiga tu dah siap, that one will be estimated tujuh 6 hingga 7 tahun daripada tahun ini. So kita insya-Allah boleh buat duit tiga kali sebab apa? Booster kita terlampau banyak, anak akan ambil masa untuk siap. So tu kelebihan beli-beli property yang banyak booster. Right? Now, last kali of the seven criteria guys is multiple rental option, ya, yeah? kepelbagaian sewa. Now, ingat tak tadi? Property satu yang terbengkalai ni, right? selepas beberapa tahun dilancarkan, siap lepas tu dia jadi terbengkalai ya, ditutup sebab tak ada bisnes. Yang ni pula yang dekat Melaka tu. Now, ini adalah property yang bergantung harap kepada satu industri saja and hanya ada satu saja profile tenant which is mereka yang sedang melancung either ke Melaka ataupun dekat Rompin. So, bila pelancongan tak jadi, property itu juga mati. Okey, macam hari ini, COVID. Boleh tak berentas negeri? Tak boleh. So, apa akan jadi property kat Melaka yang hotel base ataupun JRR base koyak. Okay. So guys, kalau you punya property tu hanya boleh bergantung kepada satu profile tenant saja which is either pelancong kat Genting ke or you beli sebelah college ke dekat dekat Bangi ke and itu je you punya tenant punya orang cakap profile yang akan duduk situ, you akan mati sebab kalau college tu tutup, property you mati. Kalau resort ataupun katalah pantai tu tercemar, property you akan mati sebab tak ada orang pergi pantai tu dah macam kat PD hari ni right or kalau contoh genting ada tanah runtuh yang kena tutup setahun property kita juga akan mati sebab apa orang yang pergi sana tu tak boleh nak pergi sana sebab tanah runtuh faham tak okay. so bila anda jumpa siapa-siapa cuba jual property kat anda right dengan guaranteed rental return ataupun hari ini sekarang ni dia dah tukar cara lain juga dia tunjuk Airbnb kalau kita buat sewa per night Oh ini kita punya return bro. Pu macam to the moon, okay? Power return. Anda lari jauh-jauh, okay? Because that is pure bullshit. The only reason dia tunjuk Airbnb tu sebab dia tahu sewa cara normal tu confirm koyak. Confirm takkan buat duit. Confirm rugi. Okay. That's why dia kena tunjuk Airbnb punya rental. That's why kena bagi guaranteed rental return. Okay. Now guys, kita ada 6, 8 jenis lah, rental option. Satu ya that kita kena target pelbagai segmen. You kena cari local dan expat. You boleh sewakan short, medium to long term. You boleh buat single tenant. Maksudnya satu rumah tu satu orang dia sewa. Or you boleh sew, buat sewa per bilik, per head. Airbnb, which today gone case sebab COVID. And last kali yang paling baru, co-living. Right? So, inilah 8 rental option. Kalau you punya rental property yang you nak beli tu sebelah college dan hanya satu college tu ada dekat situ dan kalau college tu mampus property you pun kita mampus maksudnya you hanya boleh ada satu je tenant expect memang tak ada yang lain ni semua pun tak laku sebab maybe you beli studio unit ke apa ke semua tu so you tak nak beli property yang cuma ada satu rental option saja now Kalau your property hanya ada satu saja cara untuk sewakan, property itu adalah property yang berisiko tinggi. Okey, nombor satu. Nombor dua hey, that kalau you tak boleh cover at least 70% of your loan secara normal. Bukan rental per, kepala Airbnb, co-living, bilik dan apa semua tu, normal rental je. Sewa biasa. Tak boleh cover 70%, property tu is overpriced. Okey. Now, yang ni cerita pasal pembelian yang bakal kita nak beli tu Sebab nak gunakan sebagai contoh Anda boleh tengok sendiri Hari ni kalau kita nak sewakan pada single boleh Family boleh, professional boleh Sebab apa memang dah ada kat dalam kawasan tu Kawasan yang kita orang beli ni kawasan tier 1 Jadi ada local dan juga ada expat Okay, good Boleh sewa short, medium, long term Hari ni memang orang dah buat pun kawasan ni So far okay, good Boleh buat perut No problem Co-living langsung no problem Airbnb memang dah ada orang buat tapi kita tak suka Airbnb kalau boleh kita nak jauh kan lah. kita tak suka Airbnb and sebab tu ada buka buka tak boleh belah ni kan lepas tu last kali is rental per head boleh buat tapi kita tak suka personal preference so kita nak buat lima ni dulu berbanding orang cekak kalau darurat baru kita pergi main Airbnb ataupun rental per head ni So guys, this is what I mean. Bila you nak beli property, you kena beli property yang ada multiple rental option nak sewa kat single family professional local expat boleh short term medium term long term boleh per room boleh co living boleh airbnb boleh per head boleh if you boleh sewa macam ni your property is located in a good area you tak terlebih bayar and you ada banyak rental option ni anda sampai bila-bila pun takkan terdesak sebab kalau satu rental option tak jadi boleh pergi ke plan B boleh pergi plan C boleh pergi plan D boleh pergi plan E right? So ini adalah contoh client Far Capital yang hari ini bila waktu COVID ni kan dia beli dual key unit dekat Damansara eh. So Damansara dekat dengan MRT ada mall eh. Dia beli pada harga RM1000 dapat dua ketul unit. So satu studio dan juga satu dua bilik. Kita buat co-living kat situ dua minggu je guys waktu so, PKP ni habis disewakan semua, cash flow positif, dapat beli rumah ni tanpa modal. So let me repeat. Dua minggu saja waktu PKP. Ni bukan waktu biasa, waktu PKP ni dapat disewakan pada positive cash flow and rumah ni dia beli tanpa modal sikit pun tak keluar duit. And okay. then ni pula my client beli rumah tu pada harga 420,000 pada tahun 2016 siap pada tahun 2019 hari ini dah buat 100,000 and today walaupun rental dia kita dia bayar kat bank 1,700 hari ini boleh dapat sewa 3,200 hingga 3,600 gross rental. So again property nearby LRT kawasan KL harga 420,000 sekarang dah untung close to 100,000 on top of that cash flow positif dia boleh jadi empat angka sebulan. Kita dah tahu benda ni akan buat duit pada tahun 2016 sebab tu kita suruh dia beli. Ah ha? kita dah faham tujuh kriteria. Right? Yang ni one of my friend juga whereby dia beli property ni rumah dia tak siap lagi ni guys. Uh, sorry rumah dia tak pergi tengok lagi dia dah dapat sewa kan dah. So tak sempat tengok rumah rumah tu dah aku dah jalan dah. This is November 2020 again waktu PKP. So, dua minggu lepas siap, terus disewakan, cash flow positif, tak sempat tengok rumah. Waktu PKP. Okay. So, I dah sampai ke tujuh-tujuh kriteria tu. I hope you belajar banyak pada tujuh-tujuh kriteria tu. So, senang cerita, macam I cakap tadi guys, ada sebab kenapa banyak penjual jahat ataupun developer yang tak mahu anda tahu pasal tujuh kriteria ni. Sebab Once you dah faham pasal seven criteria, anda takkan you will never overpay a property and you will also never lose money. Okay, number two here is that you akan buat duit laju. Orang lain kena buat 10 20 tahun buat duit. You cash flow positif kalau boleh day one. Ya, yeah, tak sampai 5 tahun. Number tiga, you buat duit berkali-kali. Siap je positif cash flow buat duit sekali. 80,000 macam my client. Bila booster-booster lain tu siap tu you buat lagi duit macam part residence. Okay. So, nombor empat, kalau you dah terbeli kat kawasan macam Cyberjaya kalau you dah tahu pasal supply ni, beberapa tahun lepas, you akan jual property tu. Sebelum supply dia naik dan you tanpa banyak competition. Dulu sewa studio 2008, sekarang ni jadi 800-900 sahaja. Ya? Masih ada orang boleh dapat sewa kan lebih daripada $1,000 Tapi sewa memang dah jatuh sebab tanpa banyak supply. Nombor lima, walaupun kita ada recession macam COVID, okay, walaupun kita ada kegawatan ekonomi hari ni, economic recession. My client still boleh dapat cash flow positif, property masih ada demand. Okay, ni apa yang akan berlaku bila you understand 7 criteria. Last kali, no one can scam you into buying a bad property anymore once you dah faham 7 criteria. Okay, So guys, I'm at the end of the first part of tujuh 7 criteria. I hope you belajar banyak gila daripada sesi ini and I hope I dah berjaya jadikan you sebagai scam proof. So tak ada orang boleh scam you untuk beli a bad property. So always remember guys untuk buat duit lah dalam ekonomi baru ni. Okay, capital atau usaha tu tak berapa penting berbanding dengan knowledge. So once you dah ada ilmu yang cukup, you dah boleh defend daripada tersalah beli property yang salah.